Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada malam ini TV Darul Iman akan persembahkan perlawanan bola sepak, perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC dan Kelantan United FC di Stadium Sultan Ismail Nasrul Shah Kuala Terengganu. Kami bawakan terus live daripada Facebook TV Darul Iman. Sahabat-sahabat di Facebook boleh terus melayari Facebook TV Darul Iman pada laman Facebook pada hari ini. Stalis Terengganu FC. Terengganu FC menurunkan Muhammad Rahizali, Rahalim selaku penjaga gol. Yang berjersi nombor 1, seterusnya Arif Fazilah Abu Bakar berjersi nombor 2, Muhammad Fauzi berjersi nombor 3, Babakau Yalo berjersi nombor 5, Muhammad Nasir Basharuddin nombor 6, Dominik Basirwa berjersi nombor 11, Muhammad Harizal Muhammad Alias berjersi nombor 13, Muhammad Azinullah Muhammad Alias berjersi nombor 18, Muhammad Rahmat Makasuf berjersi nombor 28, Muhammad Syafiq Ismail berjersi 29 dan Abdul Syukur Yusuf berjersi nombor 30. Tujuh latih Muhammad Nafuzi bin Muhammad Zahid Zain. Manakala pasukan Kelantan United menurunkan penjaga gol utamanya Muhammad Syahrizan Ismail selaku kapten pasukan pada malam ini berjersi nombor 1. Seterusnya Muhammad Fikri Amin. Amir Rizwan Tash berjersi nombor 24. Ahmad Nazri berjersi nombor 13.
Muhammad Azrin berjersi nombor 12, Aziz Ismail berjersi nombor 14, Ayrton Ferreira Anar Nians berjersi 26, Muhammad Alif Rahimi berjersi nombor 2 dan Adil Kotkosku berjersi nombor 17, Gassama Al-Husaini berjersi 25 dan Muhammad Faizwan berjersi 21 dan Chris Payes berjersi nombor 2. Perlawanan bermula. Itu dia sepak bola baru sebentar tadi yang telah yang pengadil pada malam ini diketuai oleh pengadil Muhammad Aizah bin Lodin, manakala penolong pengadil nombor 1 Nordin bin Mah Yusof dan pengadil nombor 2 pembantu nombor 2 Azri Ruzaimi bin Abu Bakar. Bagi mereka yang baru menonton Ilak Ibi Darul Iman, sekarang adalah perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United. Bagi yang baru menonton, sila like dan share agar siaran ini dapat dilihat oleh keseluruh pasukan, keseluruh peminat dan juga penyokong kedua-dua pasukan di seluruh dunia. Sekarang bola dapat ini daripada pemain Kelantan United di nombor 17. Dapat di halang terus kepada Dominic Da Silva di nombor 11 Terengganu. Masuk posisi nombor 28 terus mengasah gawang gol lepaskan kepada United kepada Hafizah. Terus Hafizah membawa bola kepada Nasir. Nasir terus dapat tangkap dulu dengan sebuah bola Ahmad Alif Rahim. Jadi menyerang terus menyerang Ahmad Makasuf. Lagi Nasir Wahrudin pasang kepada Dominic Da Silva. Oh, serangan masuk lagi. Dapat ditangkap. Terus kepada Dominic Da Silva, kepada Nasir. Nasir terus taranya, namun bola kaki pemain pasukan Kelantan United. Jumas Adil Kosko. Bersama anda sekarang saya pengulas amateur, iaitu Ahmad Faizo dan juga sahabat saya yang akan menemani anda sepanjang 90 minit ini, yang akan mungkin akan menyaksikan perlawanan yang cukup menarik bersama sahabat saya itu saudara Fidi Aziz. Ya, saya bersama saudara Faizo pada malam ini akan mengulas perlawanan bola sepak persahabatan di antara pasukan Terengganu FC dan Kelantan United. Perlawanan pramusim bagi tahun 2020 bagi menjelang sepak bola Liga Super dan Liga Perdana pada Februari nanti. Bola terus dapat kepada pemain kaki pemain pasukan Terengganu, Arif Fazilah, kepada Muhammad mana terus menyerang. Masuk ke kotak penalti, Richard. Oh, cantik hantaran infak yang dibuat bola. Namun Dominic gagal memanfaatkan peluang yang terhidang di hadapan gawang pintu gol lawan. Namun bola dapat dirampas balik kembali oleh pasukan Terengganu dan cuba mengatur perlawanan di kanan pintu gol pasukan pelawat. Kita mengharapkan satu persembahan yang menarik. Malam ini mungkin kita tidak menilai dari segi jumlah gol, namun kita mengharapkan perlawanan yang baik, iaitu keserasian dan juga kesepahaman di antara kedua-dua pasukan dan kesemua pemainnya, kerana ini adalah satu perlawanan yang mula awal tahun yang dapat kita lihat kedua-dua pasukan mengambil pemain-pemain baru untuk menghadapi kancah Liga Super pada tahun ini. Bola terus kepada Abdul Syukur Yusof, namun dapat tahan oleh pemain pertahanan pasukan Kelantan United. Kelantan United terus menyerang di sebelah kiri gol pasukan Terengganu.
Melalui pemain berjersi nombor 12 mengawal pada 21 namun bola terus keluar gol. Hendakkan tendangan gol kepada pasukan Terengganu FC. Baraka mengawal bola daripada kotak penalti pasukan Terengganu terus baikkan kepada passing terus kepada Muhammad Fauzi. Fauzi mengawal bola terus kepada penjaga gol kiper. Rizal mengawal bola terus kepada Muhammad Nasir. Passing kepada Dybala balik. Bagi penonton yang baru melihat live siaran langsung di Facebook TV Darul Iman ini, ini adalah perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United. Bola daripada pemain Kelantan United. Kami ini mengawal bola terus. Lecek dua pertahanan pasukan namun rembatannya kencang melewati gol. Untuk tendangan gol kepada pasukan Kelantan United. Nampaknya semangat pasukan Terengganu begitu berkobar-kobar untuk memburu gol awal. Walaupun ianya satu perlawanan persahabatan sahaja, namun semangat yang ditunjukkan oleh pasukan Terengganu dapat dilihat. Penjaga gol Kelantan menyebab bola ke tengah padang yang disambar oleh akan pasukan dan dirampas oleh pasukan Terengganu yang cuba membawa ke hadapan. Masih mengawal bola terus kepada Azinullah. Tapi Azinullah sayang dapat ditangkap oleh pada rampas oleh pemain pasukan Kelantan United yang sedang menyerang di sebelah kiri gol pasukan Terengganu. Namun ditahan oleh pemain berjersi nombor 5 Terengganu. Babakar Diallo. Terengganu menyerang di sebelah kiri gol pasukan Kelantan United. Terus kepada Dominic Da Silva. Mengawal bola memasuki Thiago. Sekali lagi Azimullah. Sayang sekali. Gagal dimanfaatkan oleh rakan pasukannya. Okay, Terengganu mengawal bola. Oh, bantu daripada Azimullah. Mengawal bola terus kepada Rahmat Makasuh. Tetapi offside. Tendangan cuba diberikan kepada pasukan Kelantan United. Serangan demi serangan yang dapat kita lihat yang dilakukan oleh pasukan Terengganu. Namun dapat dipatahkan oleh pertahanan lawan. Saya mendapat mesej daripada sahabat saya daripada Kuala Lumpur berkenaan dengan final Piala Hoki Piala Subangsih yang Terengganu Hoki Team dan Uni KL tamat separuh masa pertama dengan jaringan satu sama yang dijaringkan oleh Faizal Saadi sebentar tadi. Terengganu mengawal bola. Alhamdulillah kepada Syukur. Syukur terus melorongkan bola kepada Dominic Da Silva. Memasuki jago sekali lagi. Dominic Da Silva. Namun disekat oleh penjaga gol pasukan Kelantan United, Mohd Syarizan Ismail. Peluang begitu emas daripada pemain berjersi nombor 11 Terengganu, Dominic Da Silva. Menghampakan hampir. Saya kira percubaan dan peluang yang ada tadi adalah peluang keemasan yang gagal diterjemahkan dalam bentuk gol oleh Dominic. Namun saya mengharapkan peluang selepas ini yang hadir dapat dimanfaatkan sepenuhnya oleh Dominic sendiri. Namun kita dapat lihat short pass dan juga kawalan bola kedua-dua pasukan agak kemas setakat ini. Tendangan percuma diambil oleh
Arif Fazilah melalui kiri padang. Terus kepada Dominic Da Silva. Tendangan percuma diberikan kepada pemain pasukan Kelantan United. Dan terus kepada pasukan Kelantan United. Ditanduk oleh Arif Farzilah. Kelantan mengawal bola melalui kiri gol. Sebagai pemain berjersi nombor 22, Fitri Omar. Ya, kawalan yang cantik dari pasukan Kelantan yang cuba bermain di luar petak penalti hadapan pintu gol Terengganu. Ya, cuba membuka melalui kanan pintu gol dan sepak kelentang yang cantik dan lembatan terus dari pemain pasukan Kelantan, iaitu pemain yang memakai jersey nombor 7 11, iaitu Adil Koskos. Terengganu cuba memperlahankan perlawanan dan menggerakkan dari arah pintu golnya. Digagalkan dan dirampas oleh pemain Kelantan. Kembali Rizul pada kaki pemain Kelantan. Kita dapat lihat kesebelasan utama yang diturunkan malam ini oleh pasukan Kelantan. Dibarisi pemain-pemain baru, ramai pemain baru, dan juga kesebelasan pasukan Terengganu juga dibarisi oleh pemain-pemain baru. Yang pastinya kita juga mengharapkan formula-formula gerakan yang ditonjolkan juga baru untuk kita melihat bola Malaysia, bola sepak di Malaysia ke arah yang lebih tinggi. Terengganu FC bakal menentang pasukan Perak di saingan Liga Super pada tahun 2020, memulakan kempen dengan menentang pasukan Perak di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin pada 29 Februari ini. Kepada semua penyokong-penyokong pasukan Terengganu, jom hadir dan penuhkan stadium bagi memberikan sokongan kepada pasukan Terengganu yang memulakan liga pada tahun ini dengan menentang pasukan Perak. Terengganu mengawal bola melalui Muhammad Arif Fazil. Terus kepada bola terus out. Seperti tadi dapat kita lihat percubaan yang cantik daripada pemain pasukan Kelantan yang memakai jersey nombor 2, iaitu Muhammad Al Ramli, yang cuba merembat terus ke kiri gawang gol Terengganu. Kawalan bola daripada Terengganu cuba menghantar ke Dominic, namun dapat berjaya dipatahkan oleh pertahanan Kelantan. Ia sedikit sentuhan. Pengadil memberi amaran kepada Barbaka kerana telah mengasari pemain Kelantan United sebentar tadi dan diberikan tendangan percuma oleh pengadil sebentar tadi. Mengawal bola dari tengah padang di pemain jersi nombor 22 kan Fitri Omar. Fitri Omar terus masih kembali terus dapat dihalang oleh pemain pasukan negeri Terengganu. Dominic terus kepada Muhammad Azinullah. Azinullah dapat disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Maaf, Kelantan United. Bola sudah pun keluar. Antara dalam diambil oleh Fizal terus kepada Nasir.
nasi tanduk kepada Barbaka. Barbaka pasti kepada Muhammad Afizal. Barbaka terus kepada Muhammad. Alhamdulillah kepada Dominic. Namun bola tersebut dihalang oleh pertahanan pasukan Kelantan United untuk lontaran dalam pada pasukan pertahanan FC pada minit. Maaf, lontaran dalam minit yang berlalu. Dapat kita lihat di sana mungkin sedikit kecederaan ataupun banyak kesilapan dan lantaran yang daripada Arif terus kepada Azinullah yang tengah dikasari oleh pemain Kelantan United. Tendangan percuma diberikan kepada pasukan Terengganu FC. Pada ketika ini Terengganu masih belum menurunkan pemain-pemain kesebelasan utama yang agak familiar pada tahun lepas, iaitu antaranya Lee Andrew Tuck dan juga Sanja Shakmedov. Mungkin Terengganu pasukan iaitu coach Nafuzi Zain ingin menguji kesebelasan utama yang diturunkan pada malam ini. Terus kepada Syukur Yusof, bola kepada Nasir Baharudin. Nasir Baharudin kepada Arif Fazilah. Arif Fazilah passing back kepada Nasir passing kepada goalkeeper dan goalkeeper terus kepada Muhammad. Muhammad mengawal bola dan terus bermain bersama dengan Azinullah. Di Nasir mengawal bola terus Azinullah kepada Dominic. Dominic kepada Syukur Yusof. Layangan kad kuning kepada pemain Kelantan United Muhammad Amir Rizwan Tash yang berjersi nombor 24 pasukan Kelantan United. Saya kira seharusnya bola tadi tidak dihalang begitu keras sebegitu kerana keadaan tidaklah bukanlah genting, namun tindakan yang diambil agak tergesa-gesa. Kita mengharapkan satu perlawanan yang matang daripada kedua-dua pasukan yang dapat kita elak sebarang insiden ataupun tragedi. Penonton-penonton berasak masuk untuk menyaksikan perlawanan pada malam ini. Kira-kira anggaran dalam 5 atau 6,000 memenuhi Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah bagi melihat aksi perlawanan persahabatan pada malam ini. Perlawanan dibentikan sebentar bagi memberi laluan kepada dan kepada kecederaan yang dialami oleh Habib Syukur Yusof yang di tackle oleh Amir Rizwan Tash sementara tadi. Kebas mengawal bola Azinullah terus kepada Nasir. Nasir dapat dihalang oleh pemain Kelantan United. Mengawal bola namun disekat kembali oleh Nasir Baharudin. Azinullah membawa bola. Syukur Yusof terus kepada Ahmad Makasuf namun bola sudah pun offside. Tendangan percuma diberikan kepada pasukan Kelantan United. Diambil oleh pemain di sini, diambil oleh Amir Rizwan Tash. Kelantan FC bakal bertandang ke
ibu kota itu Kuala Lumpur bagi perlawanan persahabatan pada minggu hadapan. Sama-sama kita untuk kita sama-sama menghadiri mana-mana sahabat-sahabat Facebook yang berada di Lembah Kelang boleh hadir untuk menonton perlawanan persahabatan yang akan diadakan di ibu kota Kuala Lumpur pada minggu hadapan. Bersyukur Joseph membawa bola namun ditolak oleh pemain pasukan Antam United. Diberikan sepakan percuma kepada pasukan Terengganu FC. Dapat saya lihat di sini, di sebelah kanan dan juga sebelah kiri, pintu masuk ke stadium mungkin dibuka. Terengganu sekali lagi. Cantik. Jaringan daripada Muhammad Arif Fazilah. Itulah yang kita tunggu daripada tadi untuk melihat satu gerakan dan juga penyudah pada minit ke-20. Separuh masa pertama, jaringan yang diambil melalui sepakan percuma diadakan oleh pengganti sebelum tadi menewaskan penjaga gol pasukan Kelantan United Muhammad Syarizan Ismail. Sang semasa dengan Terengganu FC 1, Kelantan United 0. Kelantan United mengawal bola melalui kiri namun sekat sepakan percuma diberikan kepada pemain pasukan di Terengganu. Seperti saya kata tadi, kita mengharapkan satu penyudah yang baik daripada pasukan Terengganu yang akan menghasilkan gol. Namun keutamaan kita ingin saksikan adalah gerakan-gerakan dan juga kesepahaman di antara kedua-dua pasukan untuk menempuh ke rancang Liga Super yang akan bermula pada Februari nanti. Kelantan United menyerang di sebelah kiri gol pasukan Terengganu. Dorongan terus mendapat pemain di sini nombor 12. Terangan namun ditangkap kemas oleh penjaga gol TFC Muhammad Rahizali Rahalim. Terus passing kepada Arif Fazilah. Pada Azrinullah mengawal bola di sebelah kiri gol pada Dominic. Bermain 1-2 bersama Dominic namun bola sudah pun keluar lontaran dalam kepada pemain pasukan Kelantan United. Bagi penonton-penonton yang berada di sekitar kawasan Terengganu, anda masih sempat untuk datang ke stadium. Dan saya dapat melihat di pintu masuk ke stadium dibuka luas. Mungkin diberi pelepasan pasang kepada penyokong-penyokong untuk sama-sama menyaksikan perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United pada malam ini. Bagi mereka yang baru menyaksikan di siaran langsung live di FB TV Darul Iman, jangan lupa untuk like dan share agar dapat dilihat oleh kesemua penyokong-penyokong yang tidak berkesempatan untuk datang ke Stadium Sultan Nasiruddin Shah pada malam ini. Tendangan percuma diambil oleh Muhammad Arif Fazilah pada Zinillah. Mengawal bola terus pada Dominic. Dominic bermain 1-2 bersama Arif Fazilah. Kepada Muhammad. Back pas kepada goalkeeper dan terus kepada Barbakar. Barbakar mengawal bola memasuki hampir separuh gol namun bola dapat lontaran dalam diambil oleh pemain mesin nombor 14 Kelantan United kepada Amir Zuan Taj. Terus mengawal bola melalui pertahanan mereka. Keputusan semasa di Stadium Nasional Bukit Jalil, Terengganu Hockey Team sudah mendahului dengan jaringan 2-1
jaringan daripada Faizal Sa'ari. Kita doakan agar pasukan Terengganu Hockey Team membawa pulang piala Subansi ke bumi negeri Terengganu. Maaf, ke bumi Darul Iman pada malam ini. Lontaran dalam diambil oleh pemain pasukan Bangtan United. Melalui Aziz Ismail. Terus kepada pemain di sini nombor 2, Muhammad Alif Rahimi. Lantaran sekali lagi kepada pasukan Kelantan United yang diambil oleh Haji Ismail. Terus kepada pemain port mereka dapat disekat oleh pemain di sini nombor 6, Terengganu. Surat Manasi Basharuddin. Oh, cantik kawalan. Okay. Kepada Dominic Rasilwa, namun disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Azinullah kepada Arif Fazilah. Arif Fazilah membawa bola terus kepada melecek dua pertahanan. Mengadil memberikan maaf, mengadil terus meneruskan pelayanan, namun diambil oleh pemain pasukan Kelantan United. Berita kepada Muhammad Alif Rahimi. Maaf, Muhammad Alif Romli. Kemas tangkapan Muhammad Rahadi Azli Rahalim untuk menjaga gol Terengganu. Orang bola oleh Muhammad Rahmat Makasuf. Mendapat lapas oleh pemain Kelantan, namun disekat. Sepakan sudut diberikan kepada pasukan Kelantan United. Sepakan sudut pertama ada malam ini. Surut terus Dominic membawa bola terus ke diri antara dalam kepada pasukan Kelantan United. Setelah dia muis bola keluar, pesan semasa di Stadium Sultan Ismail Nasser Shahpur Terengganu. Terengganu FC menaklui Kelantan United dengan 1-0. Jaringan daripada Muhammad Arif Fazilah menerusi sepakan percuma sebentar tadi, melewati gol pasukan Kelantan United dengan 1-0 pada minit ke-28 separuh masa pertama. Dan membawa bola melalui pemain BC nombor 17 mereka ke kiri gol belakang. Bola terus diasak oleh pemain Terengganu FC. Pesan semasa di Stadium Nasional Bukit Jalil, Uni KL menyamakan kedudukan dengan jaringan 2 gol sama. THT 2, Uni KL 2. Sama-sama kita mendoakan agar THT membawa pulang piala ke bumi Darul Iman. Melalui Salil Rahmi mengecek dua tanah sekali lagi, dapat disekat oleh penjaga gol pasukan Terengganu FC. Orang berkedudukan offside, tindakan percuma diambil oleh penjaga gol pasukan Terengganu FC pada minit ke-29 separuh masa pertama. Tendangan terus kepada Dominic Rasilwa, namun ditanduk balik oleh Amirudwan Tash. Moga Terengganu untuk Kelantan mengawal perlawanan pada malam ini. Pada diteruskan kata pengandil dari Amirudwan Tash. Mengawal bola pada minit ke-29 separuh masa pertama.
Memain posisi nombor 17 terus memasuki, namun disekat oleh Muhammad Nasir Basarudin. Untuk Terengganu terus mengawal bola. Azinullah terus kepada Muhammad Arif Fazilah. Mengawal bola sekali lagi Azinullah. Muhammad lagi, namun tenangannya lontaran diberikan lontaran dalam kepada pasukan Kelantan United. Fazilah mengawal bola kepada Nasir Basharuddin. Nasir passing kepada Arif. Cukup jusuh. Barbaka mengawal bola terus kepada Muhammad Hafizal. Hafizal mengawal bola terus kepada Muhammad. Muhammad passing kepada Azimullah, namun bola sudah pun out. Lontaran dalam kepada pasukan Kelantan United pada minit ke-30 separuh masa pertama. Kelantan mengawal bola terus kepada Syarizan Ismail, penjaga gol mereka. Pasin kepada Rizwan Tash bagi mencari gol penyamaan. Kelantan bagi sahabat-sahabat yang baru sahaja memasuki atau menyertai live pada malam ini, pesan semasa di Stadium Sultan Ismail Nasarud Shah Kuala Terengganu. Terengganu FC 1, Kelantan United 0. Hasil jaringan daripada Muhammad Arif Fazilah pada minit ke-24 separuh masa pertama tadi yang mengelirukan penjaga gol Kelantan United untuk Terengganu mendahului pasukan Kelantan United pada masa ini. Kepada semua penonton yang baru menonton di siaran ini, jangan lupa untuk share dan like siaran ini agar ia dapat disaksikan oleh kesemua peminat kedua-dua pasukan di seluruh Malaysia dan juga seluruh dunia. Dan jangan lupa untuk terus like, follow dan share page Urus Dia Penerangan Darul Iman, media rasmi Kerajaan Negeri Terengganu. Terus pada sudah namun disekat oleh pemain pasukan Kelantan United. Hafizal mengawal bola terus passing back kepada goalkeeper, kepada Muhammad kepada Azimullah. Hafizal mengawal bola kepada Kelantan United. Jadi menyerang gol, namun sepakan melambung ke luar gol untuk sepakan gol kepada pasukan Terengganu FC pada minit ke-32 separuh masa pertama. Barbaka mengawal bola. Arif Fazilah mengawal bola. Oh, kepada Dominic Da Silva. Oh, namun ditangkap oleh penjaga gol pasukan Kelantan United, Muhammad Syarizan Ismail. Kedudukan semasa di Stadium Sultan Ismail Nasarud Shah Kuala Terengganu. Terengganu FC 1, Kelantan United 0. Namun lontaran dalam kepada pasukan Terengganu setelah sepakan daripada pemain Kelantan United keluar ke garisan gol. Syukur Josoh, Hafizal, Nasir Basharuddin kepada Hafizal sekali lagi. Hafizal kepada Rahmat Makasuf mengawal bola, namun disekat oleh pemain pertahanan pasukan Kelantan United Amir Zuantas. Namun diberikan sepakan percuma setelah mengasari Amir Zuantas sebentar tadi. Thank you.
Kelantan United mengawal bola, terus melorongkan bola kepada pemain di nombor 25, namun ditakak kemas oleh penjaga gol pasukan Terengganu FC, Muhammad Rahadiazli Rahalim. Bola terus kepada Muhammad Fizal, Nasir Basharuddin, Azinullah. Fizal, Azinullah, passing keluar. Hafizal memperlahankan rentak perlawanan pada malam ini. Pada minit ke-35 separuh masa pertama, kita bawakan daripada live daripada TV Darul Iman. Anda boleh terus share, follow dan like pada malam ini, terus kepada kawan-kawan, grup-grup WhatsApp, terus sebaran pada seluruh rakyat yang ingin menonton perlawanan pada malam ini. Lontaran dalam diberikan kepada pasukan Kelantan United. Fidi, bagaimana anda dapat rumuskan berdasarkan 30 minit awal perlawanan ini yang dapat dipersembahkan oleh pasukan Terengganu, ia kesebelasan yang baru. Bagaimana rumusan awal anda? Okay, terima kasih kepada sahabat saya, saudara Muhammad Pejo, kerana bertanyakan soalan seperti tadi. Terengganu FC dalam masa 30 minit ini masih dalam ragu-ragu untuk bermain, kerana rentak, masih mencari rentak untuk masih mencari rentak untuk menawan dan mengawal bola, dan harus diberikan sekali empat untuk kita terus. Kalau dapat kita lihat kesemua pasukan-pasukan yang akan menyertai Liga Super yang akan bermula pada Februari nanti, kesemua pasukan nampaknya cuba membentuk pasukan yang mantap untuk menempuh kancah yang akan bermula pada Februari nanti. Kawalan yang cantik daripada main pasukan Terengganu dan cuba memperlahankan perlawanan. Itulah yang kita sangat bimbang, tindakan-tindakan yang agak leka yang mana boleh dirampas oleh pemain pasukan lawan yang akan menyaksikan gol terhasil. Tukaran pertama oleh Kelantan United untuk menjadi pemain pertama menggunakan pemain ke-12 nama Azri, dan digantikan dengan pemain nomor 11 Khairul Izwan Rosli. Pertukaran pertama oleh pasukan Kelantan mengeluarkan pemain Muhammad Azri dan memasukkan pemain berjasi nombor 11 iaitu Khairul Izwan Rosli. Lontaran dalam diberikan kepada pasukan Kelantan United. Perlu dapat kepada Barbaka, kepada Syukur Yusof. Syukur Yusof kepada Azinullah. Sudah mengawal bola kepada sekali lagi. Syukur Yusof mengawal bola terus sepakannya, namun disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Amir Ridwan Tas akan mengawal bola dapat siapa kan harus dapat tangkap oleh penjaga gol pasukan di tengah. Terus
rakapan penjaga gol pasukan Kelantan United. Ada Amiri Ruatash bagi Kelantan United. Bola sebelah kiri di mini-mini akhir perlawanan pada malam ini. Dalam semasa di Stadium Sultan Ismail Nasser Shah Kuala Terengganu, Terengganu FC 1 Kelantan United 0. Hampir nyokong-nyokong di Stadium Sultan Ismail pada malam ini memenuhi tempat-tempat duduk bagi menyaksikan perlawanan pada malam ini. Selamat makasuf nama bola. Namun disekat sekali lagi, sepakan terus keluar jaring untuk tendakan gol oleh pasukan Terengganu FC. Terus mengasak gawang gol pasukan Terengganu melalui Hafiz Romli, namun disekat oleh pemain jersi nombor 13 Terengganu Muhammad Hafiza untuk bertahan dalam kepada pasukan Kelantan United. United terus mengasak pasukan Terengganu, gawang bola melalui kanan gol pasukan Terengganu. Kapan penjaga gol pasukan Terengganu FC di mini-mini akhir paruh masa pertama. Muhammad pada sekali lagi Muhammad mau bola terus masih back kepada penjaga gol. Tendangan percuma diberikan kepada pasukan Terengganu FC setelah pemain mereka dikasari oleh pemain Kelantan United sebentar tadi. Pengadil memberikan amaran keras kepada pemain pasukan Kelantan United. Setelah layangan kad kuning diberikan kepada pemain Kelantan United setelah mengasari pemain Dominic, tendangan percuma diberikan sekali lagi oleh pengadil kepada pasukan Terengganu FC yang akan diambil oleh Muhammad Arif Fazilah pada minit ke-40 tiga separuh masa pertama. Terus gol lagi, tendangan percuma diberikan kepada pemain pasukan Kelantan United setelah Dominic mengasari pemain pertahanan pasukan Kelantan United. Tendangan percuma diambil oleh penjaga gol mereka, Saudara Muhammad Syarizan Ismail. Syarizan di legar di kawasan Kelantan United. Rahmat Makasuf mengawal bola, terus tenaganya melencong ke kiri gol pasukan Kelantan United.
untuk tendangan gol untuk pasukan Kelantan United. Tentang semasa di Stadium Sultan Ismail Nasir Nasir Kuala Terengganu, Kelantan United, Terengganu FC 1, Kelantan United 0. Masa rasmi masih hanya tinggal 1 minit lagi. Kelihatan bantu pengadil perlawanan. Tambahan masa 1 minit. Tambahan masa 1 minit. Baru diumumkan sebentar tadi tambahan masa 1 minit. Tambahan masa 1 minit. Untuk tendangan melencong daripada Syuku Yusof untuk sepakan gol kepada pasukan Kelantan United. Tambahan masa 1 minit diberikan oleh pengadil sebentar tadi untuk tamat separuh masa pertama di Stadium Sultan Ismail Nasir Shah Kuala Terengganu. Tendangan terus. Masih dipersalahkan kerana mengasari pemain pasukan Kelantan United. Kelantan United mendapat sepakan percuma. Tamat separuh masa pertama di Stadium Sultan Ismail Nasir Shah Kuala Terengganu. Perlawanan persahabatan buat dulu kalinya diadakan apabila Terengganu FC mendahului Kelantan United dengan 1-0 hasil jaringan Muhammad Ali Fazilah pada minit kesempatan akan datang akan langsung pada 24 dan Januari ini kepada Risma TFC akan bertemu dengan Madura United FC dari Indonesia dan pada 26 Januari juga pada Rehat TFC 2 akan bertemu dengan Madura United FC pada jam 8.45 malam bertempat di Stadium Sultan Ismail Nasir Shah Kuala Terengganu. Nanti lawan persahabatan akan datang berlangsung pada 24/1 yaitu pada hari Jumaat. TFC akan bertemu dengan pasukan dari Indonesia Madura United FC dan pada 26/1 yaitu pada hari Ahad TFC 2 akan bertemu juga dengan Madura United FC. Semua perlawanan berlangsung pada jam 8.45 malam bertempat di Stadium Sultan Ismail Nasir Shah Kuala Terengganu. Harap menonton. Thank you.
Pulau Lang Tengah merupakan pulau kecil yang terletak di negeri Terengganu, iaitu di antara Pulau Perhentian dan Pulau Redang. Mengikut cerita penduduk tempatan, nama Pulau Lang Tengah diambil sempena nama burung helang yang berehat di tengah pulau. Pulau yang dikenali sebagai Maldives of Asia ini sangat istimewa kerana kelestariannya yang masih terpelihara. Selain daripada menikmati keindahan pantai dan menghirup udara nyaman, anda boleh meneroka keindahan Pulau Lang Tengah melalui pelbagai aktiviti. Tim Dok Kabar Tahu kali ini bersama-sama pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Maklumat Negeri, Arifin Rahman, mengajak anda meneroka keistimewaan pulau yang dikelilingi oleh terumbu karang. Agaknya, apa lagi yang menarik di sini? Ya? Sebenarnya terlalu banyak keistimewaan sama ada Lang Tengah ataupun di sekitar Lang Tengah ni. Antaranya di Teluk Dalam. Teluk Dalam ni memang dikira sebagai produk killer produk lah untuk pulau-pulau khususnya Lang Tengah ni, iaitu kita ada penyu. Yang penyu ni dia memang unik. Pertama sekali dia sangat cantik. Dia bukan macam penyu belimbing, penyu-penyu biasa yang tidak yang kelabu gitu. Dia colourful. Dia lebih kekuningan, ada pelbagai kehijauan. Jadi sangat cantiklah. Dan apabila kita pergi di Teluk Dalam ni, kita sampai saja penyu tu sambut kita. Ini pengalaman saya lah. Sebelum ni saya tak pernah sampai. Jadi bila kita sampai, penyu sambut dua ekor. Terus sampai muka tempat kita nak turun tu. Kemudian memang sangat unik lah. Kita boleh bergambar, kita boleh dekat dia. Kita bagi makanan sikit sutung, tapi tidak ni lah, maksudnya dibenarkanlah sikit-sikit kita bagi. Wow, sangat menarik. Selam scuba adalah aktiviti paling seronok apabila berkunjung ke mana-mana pulau. Di pulau ini terdapat 15 lokasi selam scuba. Antara lokasi popular ialah Batu Kucing, Terumbu Kuning dan Tanjung Nibong Laut. Lokasi ini adalah berdekatan dan anda boleh menaiki bot untuk ke setiap lokasi. Ada satu lagi aktiviti yang seronok di sini, iaitu snorkeling. Air yang tenang dan jernih seperti kristal membolehkan anda melihat dengan jelas pemandangan kehidupan di dasar laut. Bagaimana pula dengan penginapan di sini? Untuk makluman anda, cuma ada beberapa resort sahaja. Salah satunya ialah Summer Bay Resort. Tim kami berpeluang menginap di sini. Pilihan yang sangat tepat kerana bilik yang sangat selesa, makanan yang sedap, kaki tangan resort yang baik dan friendly serta layanan pun memuaskan. Kalau di Summer Bay ni dalam 100 meter saja, pihak pengurusan Summer Bay dia buat jetty, dan di depan jetty hujung sekali tu dia ada coral, mungkin antara yang terbesar lah di sekitar. Macam mungkin diameter dia sampai 3 meter dan 2 meter kedalaman dia, besar 2 meter kali 3 meter lah. Jadi memang dia coral yang hidup yang cantik. Kemudian kita ada blue sand. Blue sand ni dia binatang hidup, tapi dia memang tak ada saya rasa tempat lain, hanya ada di sini. Ini adalah tapi tak banyaklah tempat lain. Jadi blue sand ni sangat istimewa. Jadi kalau orang tanya kenapa blue sand, kena mari sini. Ya, memang kena mari sini. Masa terbaik untuk berkunjung ke sini ialah dari Mac hingga Oktober. Ini kerana banyak tempat penginapan ditutup ekoran musim tengkujuh dari bulan November hingga Februari. Untuk ke Pulau Lang Tengah, anda boleh menaiki bot dari Jeti Merang. Jarak dari Jeti Merang ke Pulau Lang Tengah ialah 24 km, yang mengambil masa antara 30 hingga 40 minit perjalanan. Semoga anda berpuas hati dengan lokasi pilihan kami pada kali ini. Jadi selamat berkunjung ke negeri kami, negeri cantik budaya menarik, Terengganu Darul Iman.
jika anda suka berkemah dan melakukan aktiviti dasar. Lata Kolam Air Deru Eco Park ada tempat yang sangat sesuai untuk anda. Tiap kiralah sama ada anda pergi secara individu atau berkumpulan. Air Deru Eco Park pastinya menjanjikan 1,000 kepuasan. Kali ini, Dok Kabo Dok Tahu membawa anda menikmati keindahan dan keunikan Lata Kolam Air Eco Park yang terletak di Kampung La, Jertih, Terengganu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama saya Saiful Mustafa di slot Dok Kapo Dok Tahu. Saya nak bawa anda semua ke Lata Kolam Air Deru Eco Park. Apa yang menarik yang ada di dalam? Jom kita tengok. Sudah pastinya air terjun yang sangat sejuk dan jernih menjadi tarikan utama untuk pengunjung datang ke sini. Selain daripada itu, kebersihan kawasan ini masih terjaga dengan baik. Yang paling penting, keselamatan anda terjamin di sini. Pelbagai kemudahan disediakan kepada para pengunjung seperti tempat parkir, tapak perkhemahan, tandas, bekalan elektrik dan air yang bersih. Banyak aktiviti yang boleh dilakukan di sini, antaranya explorers, flying fox, water abseiling, survival program, water confidence, ice breaking, menunggang ATV, mountain bike, boating dan juga memanah. Apa lagi yang boleh anda lakukan di sini? Kita bersama pengasas dan pengusaha Lata Kolam Air Deru Eco Park, Kaswadi Harun. Kawasan Lata Kolam Air Deru Eco Park ini adalah meliputi 18 ekar. 18 ekar. Daripada sempadan di sempadan dengan Felda Tenang, sampailah ke kawasan ke dalam hutan simpan lah. Ya. Dan kita bagi kepada 3 kawasan. Kawasan utama lah untuk kawasan tumpuan pengunjung. Pertama, Pengkalan Suri. Ini kawasan yang paling awal kita jumpai adalah Pengkalan Suri. Yang kedua adalah Pengkalan Dua. Yang sini terdapat satu kolam yang luas yang menjadi tumpuan orang untuk mandi-mandi yang lebih seronok dan selesa. Dan aktiviti pun banyak di sini lah. Di sini macam kita boleh main boat dan boleh main aktiviti air lah. Dan di sini juga kita ada fly fox apa lah. Dan akhir sekali kita ada Pengkalan Raja. Pengkalan Raja ni sesuai dengan nama dia lah. Maknanya kawasan ni kawasan yang paling item ni yang lebih besar di sini dan kolam yang lebih dalam di sini. Tapi di sinilah tempat kita buat program-program macam tidur-tidur untuk macam water confidence. Kita buat apa ni, kita ada juga permainan baru di sini, walking ball, dia panggil walking ball. Kita ada keseronokan yang berganda di sini. Walaupun dia nampak macam sedikit besar, tapi kita boleh mandi-mandi bersama keluarga juga di sini. Dan kita sediakan juga di sini adalah trek-trek ATV yang meliputi kawasan dalam hutan. Yang bertanda? Yang bertanda ni adalah kawasan trek ATV kita bersama dengan trek mountain bike. Jadi kalau ada peminat-peminat ATV dan peminat mountain bike, bolehlah mencuba trek. Ini laluan dia? Ini yang agak mencabar lah. Dia punya trek dia ni agak mencabar dan apa ni, jauhnya, jaraknya dalam 4 km. 4 km? 4 km. Okay. Jadi daripada sini kita nampak kita juga ada beberapa kawasan permainan. Macam di sini kita sediakan obstacle course untuk yang minat kepada aktiviti lasak. Dan juga kita ada combat archery. Ini adalah gelanggang untuk kita satu permainan seperti paintball, tapi kita gunakan panah. Combat archery. Ini adalah antara pilihan-pilihan yang kita sediakan untuk aktiviti-aktiviti yang menarik di sini. Untuk penginapan, anda boleh memilih sama ada menginap di chalet, dom ataupun kemah yang boleh disewa dengan harga yang cukup berpatutan. Namun begitu, menurut Encik Kaswadi, tarikan utama di sini ialah chalet yang dibuat daripada culvert atau kerek dipanggil tube lounge. Ia mampu memuatkan 2 hingga 3 orang dalam satu-satu masa. Tube lounge ini terbahagi kepada 2, iaitu tube budget dan juga eksklusif. Menarik bukan?
Jadi tidak hairanlah tempat ini menjadi destinasi tumpuan pelancong dari dalam dan luar negara sehingga mencatatkan puluhan ribu pengunjung. Semoga latar kolam air deru Ekopark menjanjikan kepuasan kepada anda yang ingin menikmati keindahan alam semula jadi sambil beriadah. Bertemu lagi kita di separuh masa kedua perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United. Bersama saya sekarang, Pejo bersama teman sejawat saya, iaitu saudara PD Aziz. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepakan untuk separuh masa kedua setelah berlalu. Okey, oh, kita pada hari ini dengan mana cerita? Awak-awak dalam Facebook. Okey, untuk separuh masa kedua ni mulah cakap dengan mulah pula apa ni. Nampak kaya, nampak komen-komen. Nampak komen nak suruh cakap Terengganu, kita cakap Terengganu pada hari ini. Okey, untuk separuh masa kedua sepakan yang ambil oleh Muhammad, terus kepada Sanjar. Oh, Sanjar Syakmedov. Kelihatan kelebak Sanjar Syakmedov di separuh masa kedua ni. Mungkin Nafuzi ingin menerapkan corok-corok serangan yang lebih ganas. Mungkin kita tunggu dan lihat saja lepas ni. Okey, serangan tendangan percuma diberikan kepada pasukan Kelantan United. Dominic mendawa, bola terkena tangan pasukan set Kelantan. Tapi dinafikan oleh pengadil perlawanan. Kami akan mengulas secara santai je malam ni sebab kami ni bukan seorang pengulas yang profesional, tapi kita cuba membawakan satu saya langsung yang menarik kepada anda. Ya, sahabat kita Waizo. Betul. Malam ni Kelantan terus mengasak atau kata Terengganu kata terus masuk, nak masuk tapi bola dapat di peteh oleh main pasukan Terengganu. Dia dapat
nampak gaya nasi pada mana ni, nampak injir tu, warna tu, sahabat kita, Faisal. Kelantan di stadium sekarang ni, agak penuh dengan penonton ni. Sebab mungkin dia ingin melihat lawanan pertama pasukan Terengganu FC malam ni. Walaupun perlawanan sebelum ni bermain di Kelantan tu. Yang mana kosong sebelum ni dimenangi oleh Tiga sama. Oh, dia. Tiga sama Seri. Dengan Kelantan FA. Ni Kelantan United, Seri Kelantan FA di Terengganu. Betul. Di Kelantan ni. Saya ingin menguji Encik Fidi dan dia jawab jawapan yang kemas. Yang mana penonton yang baru tengok live Facebook kita sekarang, jangan lupa like and share. Dan juga like page ini. Like and share view ini. Untuk kita sebolah. Ya, mana peminat-peminat di seluruh kampung dan juga seluruh tempat dapat lihat. Ya, percubaan menarik. Namun dikabar oleh pemain di nombor 2 Terengganu. Ahmad. Sanja. Dominic. Dominic menghapalkan pasukan Terengganu. Kedua Rosli tendangan. Allah melencong ke atas pula pasukan Kelantan mula ni. Dan masih di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah kepada Terengganu. Baru masa kedua baru bermula Terengganu 1. Kelantan United 0. Amat makasih kepada Sanja Syed Madoh. Namun dihalang oleh tahanan pasukan Kelantan United. Dominic sekali lagi mengawal bola. Kejap kepada Abdul Aziz lah, namun bola sudah pun offside. Bola offside dah bawah. Yang mana-mana ada berada berdekatan dengan Stadium Nasiruddin Shah pada malam ni, yang mana berada di Kuala Terengganu, boleh mari tengok tempat duduk pun ada tempat kosong lagi. Yang mana berkesempatan, mari kita ramalkan stadion, kita beri semangat kepada pasukan kita ni. Tendangan percuma diambil oleh penjaga gol pasukan Kelantan United Syarian Ismail, terus kepada pemain import mereka yang bertinggi lampai. Nasir mengawal bola kepada Arif Fazilah. Arif Fazilah kepada Muhammad, kepada Nasrul Hanif. Sahabat kita Nasrul Hanif. Ya, Nganu melakukan pertukaran. Memasukkan Nasrul Hanif. Nasrul Hanif menggantikan Muhammad. Jersey nombor 17 pada malam ini. Laju pertukarannya sebab kita tak sedar. Tak sedar sekali tau. Mana? Pertukaran yang dibuat separuh masa kedua tadi. Cantik. Cantik. Dapat digagal dan dihalang oleh pemain berjasi nombor 24 pasukan Kelantan. Mengadil stok lagi. Mengestok. Dalam masa sekali mengestok. Mana abis-abis kakak-kakak kulit di Kelantan itu share. Jangan lupa share-share. Biar boleh, semua boleh klik. Kita klik sama-sama. Kita tak sih kita nampak nampak belawai sangat. Kita nak tengok lawan ni macam-macam yang jangan ni. Ketengah terus. Namun ditepis oleh penjaga gol pasukan Kelantan Muhammad Syariza Osman untuk bawa sepakan sudut, memberikan sepakan sudut kepada pasukan Terengganu FC. Kali pertama di separuh masa kedua. Saya kira tendangan sudut itu juga merupakan satu tendangan sudut yang pertama oleh pasukan Terengganu sepanjang perlawanan ini. Yang mana perlawanan ini keputusan semasa masih didalui oleh pasukan Terengganu dengan jaringan 1-0 yang dijarikan pada separuh masa pertama tadi menerusi sepakan percuma. Sepakan sudut diambil oleh Azulillah. Terus tarikan Dominic, namun dapat dihalang oleh Amri Ruantas. Azulillah terus bermain 1-2 bersama dengan Syarizal. Maaf Hafizal. Bola lontaran dalam
kepada pasukan Terengganu FC. Sarja Samedov. Sarja Samedov. Pemain berasal daripada Uzbekistan. Kasaran berlaku kepada pemain Terengganu FC. Pemain Kelantan United dilayakan kad kuning. Menusi pemain BGC nombor. BGC nombor 18. Tak silap saya. Nombor 18. Rawatan diberikan kepada Menerusi lontaran soalan oleh penonton di siaran langsung ni ada bertanya adakah Pia, saudara Pia ada bermain. Sekarang ni kelibat Pia masih belum kelihatan. Untuk makluman. Kami ingin memohon maaf atas kekurangan dari segi audio dan juga visual. Namun kami cuba membawakan yang terbaik kepada penonton-penonton. Okey, tendangan sudut yang akan diambil oleh Muhammad Azinullah. Bagi separuh masa kedua ini, sama-sama kita menantikan jika ia menjadi kenyataan untuk gol kedua. Namun orang yang terus... Oh! Tekan. Tangan daripada Savindran. Melengkap keluar untuk tendangan gol kepada pasukan Kelantan United. Pendudukan semasa Terengganu FC 1, Kelantan United 0. Hasil jaringan Muhammad Arif Fazilah menerusi sepakan percuma pada minit ke-24. Sanjar Samedov sekali lagi. Oh, namun cantik percubaannya. Percubaan pertama oleh Sanjar Samedov yang cuba mencari gol. Namun sepakannya sedikit melewati palang gol. Dan berbuka terus mencuk udara dapat dikawal oleh pemain import pasukan Kelantan United. Dan terus keeper keluar. Terus tak kapan penjaga gol pasukan Terengganu FC Muhammad Rahazi Rahalim. Terus bermain mengawal bola sekali lagi Kelantan United. Mengasah, terus mengasah pertahanan pasukan Terengganu FC. Namun bola tersebut dapat dihalang oleh pemain pertahanan pasukan Terengganu untuk melakukan dalam kepada pasukan Kelantan United. Masih kalau Zuan Rosli cantik lapping. Namun Iwan Savindran mengawal bola menuju sini nombor 24 Terengganu di Savindran yang berasal dulunya bermain bersama pasukan JDT2 dan sekarang berhijrah ke negeri Terengganu untuk menambah bakti di negeri Terengganu FC pada tahun ini. Terima kasih Savindran. Ini terus mengasah bola dari sebelah kiri kepada Sanjar. Sanjar terus kepada Savindran. Di sebelah kiri gol pasukan Terengganu. Bawa terus overlapping namun ditangkap oleh penjaga gol pasukan Kelantan Muhammad Syarizan Ismail untuk kedudukan semasa dengan Terengganu FC 1 dan United 0. Cantik. Begitu cantik kawanan. Dan juga begitu cantik ulasan yang dibuat oleh saudara Fidi Abu. Beri Fazilah kepada Azanilah. Dah kepada Sanjar Samedov yang dah mengarahkan pemainnya, sahabatnya untuk terus naik. Namun bantu inilah dengan Barbaka kepada Savindran. Savindran menggawal bola terus mengasah Pak Skandrangan kepada Sanjar. Sanjar kepada Arif Fazilah. Arif Fazilah kepada Makasuh.
namun disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Kelantan United terus menyerang pasukan Terengganu. Sekali lagi pemain Terengganu namun disekat sekali lagi oleh pertahanan pasukan Terengganu FC. Ada punya gol pasukan TFC kepada Arif Fauzi lah. Bagi penonton yang baru lihat, saya lihat ada komen yang masih bertanya. Sekarang ialah perlawanan. Jangan lupa pasukan Terengganu menentang Selatan Jawa. Yang mana kami bawakan saya langsung daripada Gajah Sultan Nasruddin Shah Terengganu. Maaf, nak kayu gok saya gitu. Cakap-cakap akan main, cakap. Dah kali yuk, pekat di belakang. Alah balik. Okay, masa-masa rapat, makasom. Mesir 29 Terengganu, di Sawendran. Kemudian, Nasarwa. Namun dijatuhkan, namun tidak dipersalahkan oleh pengadil sebutan tadi. Mama Arif Fazilah kepada Sanja Sakmedov. Tanya mereka sekali lagi kepada Arif Fauzilah. Mengawal bola terus. Tendangan percuma diberikan kepada pasukan Terengganu FC setelah pemain BC nombor 29 Terengganu, Muhammad Syafiq Ismail, yang jatuh di luar kotak penalti untuk diberikan tendangan percuma di separuh masa kedua pada minit ke-58 separuh masa kedua. Corak perlawanan kedua-dua pasukan pada separuh masa kedua ini kelihatan berbeza. Kelihatan sedikit rancak dan percubaan kedua-dua pasukan ke arah kedua-dua pintu gol nampaknya lebih mendominasi perlawanan. Tendangan sudut daripada Azanilah terus dapat ditepis oleh penjaga gol pasukan Kelantan United, Muhammad Syarizan Ismail, untuk sepakan sudut kedua yang akan diambil oleh pemain BGC nombor 18, Muhammad Azani, Muhammad Alias. Cantik. Cantik, bola dapat ditepis. Dalam kepada pasukan Terengganu FC. Berbakah mengawal bola terus kepada Muhammad Nasruh Hanif. Nasruh Hanif mengawal bola sekali lagi terus kepada Muhammad Syafiq Ismail. Azanullah sekali lagi. Jaringan yang cantik oleh Dominic. Jaringan kedua yang menggamit Stadium Sultan Ismail Nasar di Shah Kuala Terengganu. Kedudukan semasa Terengganu FC 2 Kelantan United 0.
gol kedua TFC dimenangkan oleh pemain nomor 11 Dominic Silva. Walaupun ini hanyalah satu perlawanan persahabatan, namun gol itu mencetuskan kegembiraan kepada pasukan Terengganu yang memenuhi Stadium Ismail Nasruddin Shah pada malam ini. Cantik Sanjar kepada Dominic, namun berjaya dihalang dan dia pas kembali. Terengganu terus mengasak gol pasukan Kelantan United, namun dapat disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Sedikit salah faham Ismail Nasir Syah Kuala Terengganu. Terengganu FC 2 Kelantan United 0. Terengganu terus mengasak melalui Sandrin, melalui Savindran, namun disekat oleh Amri Ruantas. Kelantan United terus mengasak untuk mencari gol, namun lemah sekali. Kawalan oleh pasukan Kelantan yang cuba mencari gol pertama pada malam ini dapat dirampas kembali oleh pasukan Terengganu. Ini passing dapat dirampas oleh pasukan Kelantan, cuba membawa masuk ke petak. Itu gol Terengganu. Namun pasukan, rakan pasukannya tiada di sana. Tontonan ke dalam oleh pasukan Kelantan. Dapat kembali cuba mengatur serangan melalui tengah, melalui pemain berjasi nombor 26 mereka. Satu dua daripada pasukan Terengganu. Tenangan ke atas, namun ia hanyalah satu tenangan yang sia-sia kerana tiada kelibat pemain Terengganu yang berada di atas. Sedikit kesilapan, namun berjaya diperbaiki oleh penjaga gol Terengganu. Okey, sahabat kita Peju, dalam Facebook ni orang tanya siapa gol tadi yang baru. Okey, gol kedua tadi Terengganu dihasilkan oleh pemain besi nombor 11 penyerang import kita, Dominic De Silva. Perusahaan terkemas daripada Sanjar Samedov untuk membawakan Terengganu besi mendahului pasukan Kelantan United dengan 2-0. Begitu kemas hantaran daripada Sanjar kepada Dominic yang mengawal bola dan terus menjadikan gol kedua pasukan Terengganu tadi. Untuk makluman kepada semua penonton, anda boleh menyuarakan pendapat atau cadangan terus di laman siaran langsung ini. Dan kita membaca komen dan mesej-mesej anda. Kami hanya cuba menjadikan ianya satu siaran langsung yang terbaik. Sahabat-sahabat yang baru saja masuk. Cantik, Govinder. Sepakan yang lemah. Namun percubaan yang cantik yang cuba dilakukan olehnya. Sedikit lemah tendangannya. Kalau sepakan dia tu laju sikit atau atas sikit, kalau dah mungkin menghasilkan gol. Pada sahabat-sahabat yang baru saja mengikuti siaran langsung lawanan pelanam persahabatan bola sepak pra musim antara Terengganu FC dan pasukan Kelantan United, anda boleh follow, like dan share kelihatan TV Darul Iman. Kelihatan pasukan Terengganu cuba menukar pemain. Ya betul, ingin membuat pertukaran pemain mereka.
Namun kita tunggu pengumuman rasmi oleh Komisen Perlawanan. Serangan daripada pasukan Kelantan United namun sia-sia, bola terus out. Tendangan gol kepada pasukan Terengganu. Terengganu mengeluarkan pemain seat nombor 6. Pemain nombor 2 Arif Azil Abu Bakar memasukkan pemain nombor 4 Muhammad Kamal Azizaz Sabri. Dan Haidi Hakimi Mahmud. Mula tu pemain-pemain Muhammad Nasir Bashuddin digantikan di pemain nombor 29. 23. Azam Azmi Imran. Terengganu telah membuat pertekanan, tiga orang pemain bagi membantu dan membantu serangan pasukan TFC. Azminullah kepada Azmi Murak. Azmi Murak kepada Sanjar. Sanjar terus kepada Dominic Da Silva. Dominic Da Silva mengawal bola terus ke depan. Tendangan melencum keluar. Sayang sekali Dominic untuk menjadikan gol ketiga pasukan Terengganu pada malam ini. Namun dipersiakan di hadapan hampir 10,000 penyokong pasukan Terengganu pada malam ini. Tendangan gol oleh Muhammad Syarif Ismail menjadi gol Kelantan United. Seperti yang diperkatakan tadi, sedikit sentuhan Semindron. Kelibat litak masih belum kelihatan di padang. Mungkin tidak diturunkan pada malam ini. Mungkin pada malam ini Nafuzizin ini menguji anak-anak buahnya. Yang baru menyertai kamp Terengganu FC. Kita mengatur strategi. Mengasak terus mengasak kubu pertahanan pasukan Terengganu. Namun dipersiakan sebegitu. Lantaran dalam sekali lagi kepada pasukan Kelantan United. Kalau kita dapat lihat perlawanan sebelum ini atau musim lalu, di bahagian pertahanan Terengganu agak longgar atau agak lemah. Namun pada malam ini sedikit peningkatan yang dapat kita saksikan pada perlawanan ini. Namun ia boleh dirumuskan kerana ia ini hanya satu perlawanan persahabatan. Satu dua di antara penjaga gol dan juga pertahanan Terengganu. Jika berlaku kesilapan, itu boleh menyebabkan gol untuk pasukan Kelantan. Selamat datang kepada semua penonton dan juga viewer. Siaran langsung perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United yang kami bawakan langsung daripada Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah, Negeri Terengganu. Keputusan semasa 2-0, Terengganu mendahului Kelantan United. Pasukan Terengganu cuba mencari peluang untuk mencari gol yang ketiga. Cantik kawalan. Kawalan bola daripada Azinilah. Daripada Sanjar. Nadim memberikan
permainan sebentar bagi memberi laluan kepada pemain yang mengalami kecederaan sebentar tadi dan memberikan sepakan percuma kepada pasukan Terengganu yang diambil oleh pemain Selangor 21 Terengganu. Muhammad Hairi Hakim. Itu cadangan daripada Rasjang Arifin. Cadangan minta wildlife semua tiap kali ada match. InsyaAllah kami akan cuba lakukan yang terbaik untuk anda dan juga semua penyokong. Terengganu terus menyerang. Pasukan Terengganu dominik dah seluar. Tengok bola sekali lagi. Melihat dan namun sekali lagi peluang beliau disisirkan begitu saja. Sepakan yang lemah daripada kaki kanan Dominic De Silva yang cuba mencari kiri pintu gol. Namun dapat dibaca oleh penjaga gol pasukan Kelantan. Cuba sekali lagi. Sanja pada Savindran. Oleh Dominic! Tendangan Dominic melewati padang gol pasukan Terengganu. Saya kira satu tendangan yang cukup gopoh daripada pemain itu. Namun begitu, keberanian dan juga semangat yang ditonjolkan oleh pemain boleh membanggakan pasukan. Okey, keputusan semasa di Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah Kuala Terengganu. Terengganu FC 2 hasil jaringan daripada Muhammad Alif Fazilah menerusi tendangan percuma pada minit ke-24 dan gol kedua ada pada minit ke-54 menerusi jaringan daripada Dominic Da Silva yang menerusi hantaran kemas daripada Sanjar Syamadov. Terengganu mengawal bola melalui Di Savendran. Namun disekat oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Kelantan United mengawal bola melalui pemain importnya berjersi nombor 25. Namun dijatuhkan. Terengganu sekali lagi membuat pertukaran. Mengeluarkan pemain berjersi nombor 7. Pertukaran yang kelima saya kira. Mahal Fazilah. United mengawal terus mengasak namun walaupun bola sudah pun out lontaran dalam kepada pasukan Terengganu FC. Hantaran yang cantik oleh rakan pasukan namun gagal disekat oleh pemain Kelantan sendiri. Ya, dibuat oleh Dominic seluar mengasak sekali lagi ya, Terengganu mendapat lontaran dalam yang akan diambil oleh Kamal Azizi yang baru saja ditukarkan pada semasa kedua bagi saingan lawanan persahabatan pada malam ini. Hampir penuh penyokong memenuhi Stadium Sultan Ismail Nasruddin Shah pada malam ini bagi menonton wira-wira mereka bersaing dengan pasukan Kelantan United pada malam ini untuk perlawanan persahabatan. Setiap perlawanan, penonton merupakan satu elemen yang penting untuk menghidupkan perlawanan. Kerana ianya digelar pemain yang ke-11 dalam pasukan. Maaf, sahabat saya bukan 11, ya 12. Pemain bola dalam sebelum memang 11. Oh, saya teruja. Terengganu mengawal bola melalui Nasrul Hanif kepada Sanja Syamadov. Sanja kepada Syahri Sapain, posisi nombor 7. Bagi menghentikan Andrew Litak yang tidak diturunkan pada malam ini. Di Savendran. Bola terus kepada pemain berjersi nombor 21 Terengganu, Muhammad Hairil Hakim Mamat.
namun bola telah pun keluar untuk lontaran dalam kepada pasukan Kelantan United. Atau yang netop mengambil bola pada minit ke 70 kepada 6 separuh masa kedua. Kita bawakan live daripada TV Darul Iman untuk perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu dan pasukan Kelantan United. Sahabat-sahabat tu boleh follow, like dan share TV Darul Iman dan urus dia penerangan Darul Iman sebagai media rasmi Kerajaan Negeri Terengganu Darul Iman. Ayo sama-sama kita follow, like dan share. Eh, kat mana-mana tengok ni sekarang. Bola tendangan gol. Tapi ada penjaga gol pasukan TFC. Namun sia-sia peluang yang terhidang pasukan Kelantan. Mereka tidak banyak peluang sebenarnya, namun tidak ada kali peluang yang ada gagal dimanfaatkan. Mereka kata orang kata tak jadi. Bola pasti kepada Sanjar. Sanjar terus menorong kepada kepada Dominic Da Silva. Dominic Da Silva mengawal bola, memperlahankan permainan setelah Terengganu mendahului 2-0 pada separuh masa kedua. Syarif Sapaing kepada Mak Hairil. Namun kemas ya, tahanan Kelantan diambil oleh tahanan Kelantan Amir Duantas. Cuba mencari sepakannya namun lemah. Lontaran dalam kepada pasukan Kelantan United. Tendangannya namun keluar, sepakan gol kepada pasukan Terengganu FC yang sedang mendahului Kelantan United dengan 2-0 hasil jaringan daripada Muhammad Arif Fazilah dan Dominic Da Silva. Dan begitulah persembahan bola sepak pada malam ini. Sama-sama kita saksikan dengan penuh semangat dan juga penuh minat. Hafizal kepada Sanjas Samadov. Dominic. Sedikit kekecohan yang berlaku di tengah padang sekarang. Terengganu akan mengeluarkan pemain. Mengeluarkan pemain misi nombor 11, Dominic Da Silva. Dan memasukkan nombor 15 Terengganu. Maaf, nombor 15 Terengganu bukan Muhammad Faiz, Muhammad Nasir. Ya, itu dia gol pertama Kelantan yang diburu semenjak tadi dan berjaya dijaringkan oleh yang dijaringkan oleh pemain yang memakai jersey nombor 25 iaitu Gassama Al-Fusaini. Kedudukan sekarang Terengganu 2 Kelantan 1. Kelihatan pasukan Kelantan kembali bersemangat setelah mendapat gol pertama mereka sebentar tadi.
Harus diingat pasukan Terengganu tidak harus leka dengan dua gol mereka. Mereka harus berhati-hati dengan gerakan dan juga serangan yang akan dibuat oleh pasukan Kelantan. Perseteruan Nafuzi dengan akan memasukkan Stuart Ward antara pemain naturalisasi yang ditandatangani oleh Tuan MFC bagi menggantikan Barbaka yang hampir 70 minit. Maaf saya, yang hampir 80 minit bermain di stadium pada malam ini. Sama-sama kita nantikan kemasukan Stuart Ward akan mengubah pertahanan pasukan Negeri Terengganu pada malam ini. Sekali lagi di Sawedan, Terengganu mengeluarkan pemain berjersi nombor 5 Barbaka dan memasukkan nombor pemain berjersi nombor 19 Stuart Ward. Stuart Ward ini berasal daripada mana, Jim, ini? Stuart ini naturalisasi yang berasal daripada Australia, Australia yang dinaturalisasikan untuk bermain di Malaysia dan bersama dengan Terengganu FC setelah menyarung jersi pasukan Fadha United sebelum ini. Sebelum ini dia bermain bersama Fadha United, ya. Pemain yang memiliki badan yang cukup tegap dan tinggi, lapai, diharap dapat menjaga pertahanan Terengganu dengan kemas. Ya, bersama saya sekarang pengulas Pejo dan juga Cik Fidi. Kami akan cuba bawakan ulasan bola sepak pada malam ini secara santai. Kami akan capur bahasa Terengganu dan juga bahasa luar. Kepada Lisa Wendran kepada Muhammad Hairil. Muhammad Hairil kepada Sanjar yang diberikan ini kapten bagi mengetahui 10 minit perlawanan yang akan langsung dan berbaki 10 minit di Serum Selatan Nasrul Syah Kuala Terengganu. Terengganu FC sedang mendahului pasukan Kelantan United dengan jaringan 2 gol berbalas 1. Kepada sahabat-sahabat yang baru saja menonton secara live daripada TV Dariman, anda boleh follow, like dan share page TV Dariman sebagai salah satu media rasmi Kerajaan Negeri Terengganu. Serangan bertali arus oleh pasukan Kelantan. Ya, cantik. Main nombor 10. Pasukan Terengganu masih bermainnya berjersi nombor 10. Sekali lagi kepada pemain importnya, namun disekat oleh pertahanan pasukan Terengganu FC. Rizal kepada Sanjar Syed Medok mengawal bola, diberikan sepakan percuma terus kepada D. Savendran. Itulah semangat kesukanan yang dapat kita lihat di pada kedua-dua pasukan yang mana tidak berputus asa dan terus melakukan serangan kepada gol pintu lawan. Terima kasih. Datang terus menasak kubu lawan, kubu pertahanan pasukan Terengganu FC. Cantik, pemain nombor 17. Menasak pemain lawan import sekali lagi. Keluar namun disekat oleh pemain pasukan Terengganu, Stuart Ward, yang baru saja masuk sebentar tadi bagi menggantikan Barbaka pada minit ke-80 separuh masa kedua. Lawanan berbaki 5 minit lagi. Ya, itulah peluang yang gagal dimanfaatkan. Namun Kelantan terus mencuba untuk mencari gol penyamaan pada perlawanan malam ini. Tendangan percuma yang diambil oleh pemain berjersi nombor 10 iaitu Fakhrul Zaman Zawawi yang dimasukkan pada separuh yang ditunggak ganti pada paruh masa pertama tadi. Dalam surut namun melencong keluar.
tendangan gol kepada pasukan Terengganu FC. Terengganun bagi awam bola terus kepada seperti yang kata saya katakan tadi, kita malam ini bukan menantikan jumlah gol, namun kita ingin menyaksikan keserasian di antara semua pemain. Hantam mengawal, terus mengasak demi asakan dilakukan oleh pemain pasukan Kelantan Sanjay Shahmadov. Ambisi nombor 13 pasukan Kelantan United terus kepada rakannya. Pemain overlapping daripada pemain 13 Kelantan United, namun dia ada sambut sekali lagi dekat oleh pertahanan pasukan Terengganu FC. Terengganu FC terus mengasah. Dengan mengeluarkan Dominic dan Babaka. Bola sekarang berada di kaki pemain Kelantan. Dia cuba menggerakkan, ya, dirampas oleh Samidon. Dia cuba mengatur untuk mencari gol kanan, namun berjaya dihalang. Bola sebenarnya sudut yang akan diambil oleh Sanjay Shahmadov pada minit ke 89 separuh masa kedua. Dan pada Sanjar, namun tiada pemain Terengganu kelihatan dia di dalam kotak penalti pasukan Kelantan United, namun pemain offside bukan kepada pemain Terengganu. Stuart Wong. Sepakan gol ke tengah padang. Bola Kelantan terus mengasak ke kubu pasukan Terengganu FC bagi menjadi gol penyamaan. Perlawanan, saya sudah kira perlawanan masa tambahan diberikan oleh 2 minit. Masa 2 minit diberikan kepada kedua-dua pasukan untuk mencari peluang atau menyamakan kedudukan di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu. Keputusan semasa di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu dengan Terengganu mendahului pasukan Kelantan United dengan jaringan 2 gol berbalas 1. Gol Terengganu disempurnakan oleh pemain jersey nombor 2 Arif Fazilah Abu Bakar melalui sepakan sudut, sepakan percuma, dan gol kedua dijaringkan oleh Dominic Da Silva menerusi hantaran dorongan kemas daripada Sanjay Shahmadov pada sepanjang. Ya, bola di kaki Fakhrul Zaman, percubaan cantik, namun sepakan yang mencari kiri pintu gol melencong keluar pintu gol. Dengan gol diambil oleh penjaga gol Terengganu, Muhammad Rahazali Halim.
Cantik perjumpaan tadi oleh Fakhrul Zaman Zawawi. KFC menengahkan masa bagi perlawanan untuk ditamatkan untuk terus. Nganu mengatur serangan melalui Sanjar Chemedov. Terus kepada Di Savendran. Di Savendran dapat dihalang oleh pertahanan pasukan Kelantan United. Mau Serizan Ismail menggelacak Di Savendran. Di Savendran dipersalahkan dan diberikan tenagaan semua kepada pasukan. Ya, ia dia. Tiupan WC penamat oleh pengadil perlawanan. Selamat Aizah Filudin yang menandakan berakhirnya perlawanan persahabatan di antara pasukan Terengganu FC menentang Kelantan United. Yang dapat kita lihat keputusan semasa dimenangi oleh pasukan Terengganu dengan gol 2-1. Perlawanan persahabatan akan datang adalah pada 24-1 TFC akan bertemu dengan kepada semua penonton dan semua yang terlibat dalam menjadikan live perlawanan pada malam ini. Saya Ahmad Faizul bin Muhammad Yusuf memohon maaf atas kekurangan yang berlaku sepanjang perlawanan ini. Serahkan kembali kepada saudara Fidi. Okay, terima kasih kepada saudara Faizul. Mula sekali dengan saya tadi dan saya ingin bertanyakan beliau persoalan berkenaan dengan bagaimana persembahan yang dilakukan oleh pasukan TFC pada malam ini dalam mengharungi saingan Liga Super yang akan datang. Saya lihat pasukan malam ini agak berhati-hati dan kesebelasan utama masih belum seluruhnya diturunkan oleh kedua-dua pasukan tersendiri. Sebab ramai kelibat-kelibat pemain senior kita tidak dapat lihat dia malam ni. Jadi permainan, corak permainan yang pemain-pemain baru ni kelihatan ada yang sedikit yang perlu diperbaiki oleh kedua-dua pasukan. Jadi saya mengharapkan masa yang masih berbaki ini sebelum kancah Liga Super bermula dapat dimanfaatkan oleh coach untuk membentuk pasukan yang mantap bagi bagi negeri Terengganu, khususnya untuk merampas paling kurang kita membawa balik satu piala kepada ke negeri Terengganu pada tahun ini. Itu satu cabaran dan juga harapan yang diletakkan oleh semua penonton dan juga penyokong pasukan negeri Terengganu FC. Terima kasih Rakan Mas. Jawapan daripada rakan saya Mahmud Faizul mengenai persiapan dan persembahan yang dilakukan oleh Terengganu FC pada malam ini yang begitu sedikit, kita kena backi pada lawanan seterusnya dan kita mengharapkan pasukan Terengganu FC mencapai cita-citanya untuk menjulang satu piala untuk dibawa pulang ke bumi Darul Iman. InsyaAllah, itu satu harapan dan kita semua. Satu harapan kepada pasukan TFC, kepada coach saudara Muhammad Nafuz Izin yang akan menggalas tugas dan tanggungjawab untuk membawa pasukan Terengganu FC ke Persada Antarabangsa, ke Piala AFC Champions League sebagai contoh. Dan kepada sahabat-sahabat dalam Facebook yang menonton saya langsung pada malam ini, teruskan like, follow dan share TV Darul Iman dan urusnya penerangan Darul Iman selaku media rasmi Kerajaan Negeri Terengganu Darul Iman. Setakat itu saja secara langsung pada malam ini. Saya sudahi secara langsung saya dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.